PRN Sarawak akan datang tidak akan menggunakan prosedur operasi standard SOP yang sama seperti yang digunakan dalam PRN Melaka baru-baru ini, kata Menteri Undang-Undang Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Sarawak mempunyai keadaan yang berbeza dan akan menggunakan SOP yang berbeza, kata Wan Junaidi semasa ucapan penggulungan belanjawan 2022 di peringkat jawatan kuasa hari ini. Antara perbezaannya, katanya, Sarawak berada dalam fasa 3 Pelan Pemulihan Negara PPN, manakala Melaka sudah berada di fasa 4.